Ya, gua ada korek merah. Burun apa burun? Yoman. Wah, Yoman. Pengen jatuh dia. Om beli Om. Bang belok. Ngaco dah nih. Kebolongan. Buru-buru.
samping kanan nang, mari lewat. Woi anak Pak, anak PM boy. Joki boy. Aboy. Jatuh ke jatuh. Ah kita jalan dong. Hai belok aja gong. Hai Galih. Belok aja belok. Belok. Belok rumah Bonang ya. Wainin, wainin. Roman mepet. Wai. Wai. Nabrak. Dia jangan jalanan. Ibu.